Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam slide tersebut, kami akan membentangkan peranan media massa dalam memperkasa penghayatan etika dan peradaban pasca merdeka. Kumpulan kami terdiri daripada 5 orang. Pertama ialah Farah Diana Doni, kedua Kamila Syafika Kadir, ketiga Mendi Laizmi, keempat Nazira binti Sin, dan kelima ialah saya Nurul Masyura Azmi binti Sofia. Okey, pada mulanya ialah saya akan membentangkan tentang latar belakang kajian. Berikut adalah latar belakang kajian. Ini menekankan pentingnya peranan media massa dalam membentuk etika dan peradaban masyarakat pasca kemerdekaan. Berikut adalah beberapa poin utama yang dapat membantu memperjelas kajian ini. Latar belakang kajian mempunyai 2 peranan, yaitu peranan media massa. Media massa memainkan peranan penting dalam membentuk etika dan peradaban masyarakat setelah kemerdekaan. Ini termasuk penyebaran maklumat yang dapat mempengaruhi nilai norma sosial. Kedua ialah isu-isu kontemporer. Dengan perkembangan teknologi dan media sosial, isu-isu seperti berita palsu, provokasi, dan perpecahan kaum menjadi semakin penting. Media massa harus berfungsi sebagai alat untuk menyebarkan maklumat yang benar dan membentuk masyarakat yang lebih beretika. Media massa berfungsi sebagai agen penyebaran maklumat dan pembentukan nilai-nilai sosial. Ini termasuk peranan dalam mendidik masyarakat etika dan peradaban yang baik. Seterusnya, untuk penyataan laporan keseluruhan, peranan media massa membincangkan bagaimana media massa dapat memperkasa penghayatan etika dan peradaban pasca kemerdekaan. Ini termasuk kajian bagaimana media massa dapat menyebarkan nilai-nilai positif dan dapat membentuk masyarakat yang beretika dan bertamadun. Cabaran bagi media massa adalah mengkaji cabaran yang dihadapi oleh media massa dalam era digital ini, seperti penyebaran palsu dan provokasi. Langkah-langkah untuk mengatasi cabaran ini juga perlu dibincangkan. Kajian ini bertujuan untuk memberikan pemahaman yang lebih mendalam tentang peranan media massa dalam masyarakat dan bagaimana ia dapat digunakan untuk membentuk masyarakat yang lebih baik. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Kamila Syafika binti Kadir. Untuk pengenalan, media massa memainkan peranan yang amat besar dalam membentuk pemikiran dan tingkah laku masyarakat, terutamanya dalam konteks Malaysia pasca merdeka. Media massa juga berfungsi sebagai medium untuk menyebarkan maklumat, membentuk persepsi dan mendidik masyarakat mengenai isu-isu etika dan peradaban. Dalam era digital yang semakin berkembang kini, peranan media massa semakin disignifikasikan dalam memperkasakan nilai-nilai moral dan kebudayaan yang amat penting dalam membina sebuah masyarakat yang beretika dan bertamadun. Sebagai contoh, dokumentari, artikel dan program khas seringkali mengetengahkan sejarah negara dan warisan budaya yang kaya. Ini membantu masyarakat memahami dan menghargai sumbangan pelbagai kaum terhadap pembentukan identiti negara. Secara keseluruhannya, kajian ini memberikan kepentingan secara praktikal kerana ia mengkaji bagaimana media massa dapat digunakan sebagai alat untuk memperkukuhkan nilai-nilai etika dan peradaban dalam masyarakat Malaysia. Kajian ini juga dapat membantu pihak berkuasa, media dan badan pendidikan untuk merancang strategi komunikasi yang lebih efektif untuk meningkatkan kesedaran etika dan tamadun. Objektif kajian ini terbahagi kepada 2, iaitu objektif umum dan juga objektif khusus. Untuk objektif umum adalah bertujuan untuk memahami bagaimana media massa mempengaruhi masyarakat Malaysia dalam memperkasakan penghayatan etika, moral dan juga perpaduan selepas kemerdekaan. Selain itu, kajian ini juga meneliti peranan media dalam mempromosikan nilai kebangsaan dan meningkatkan keharmonian sosial. Manakala objektif khusus terbagi kepada 3. Yang pertama, mengenal pasti peranan media massa dalam menyebarkan mesej etika dan perpaduan selepas merdeka.
Yang kedua, menganalisis kesan media massa terhadap pembentukan nilai dan tingkah laku masyarakat dalam konteks perpaduan antara kaum. Dan yang terakhir, mengkaji cabaran yang dihadapi oleh media massa dalam memperkasakan penghayatan etika dan peradaban serta mencadangkan usaha untuk mengatasi cabaran tersebut. Secara keseluruhannya, kajian ini bertujuan untuk memberikan wawasan tentang impak dan cabaran media massa dalam membentuk nilai-nilai masyarakat. Bagi part saya akan bincangkan tentang kepentingan kajian. Kepentingan kajian terbagi kepada beberapa aspek, iaitu yang pertama kepada individu. Ia dapat memberikan pendidikan dan kesedaran. Selain itu, ia dapat mempengaruhi tingkah laku seorang individu. Seterusnya, mempromosikan keterangkuman dan toleransi. Baiklah, yang seterusnya kepada keluarga. Yang pertama, ia dapat memberikan pendidikan awal mengenai nilai etika. Yang kedua, memperkukuhkan hubungan keluarga melalui program kekeluargaan. Yang seterusnya kepada masyarakat. Yang pertama, ia dapat membentuk pendapat awam mengenai isu-isu etika. Yang kedua, ia dapat menjalankan pengawasan dan meningkatkan akuntabiliti pihak berkuasa dan individu. Baiklah, yang seterusnya ialah untuk agama dan bangsa. Yang pertama, ia dapat menyebarkan nilai-nilai agama dan tanggung jawab moral. Yang kedua, ia dapat memberikan kesedaran sosial berkaitan agama dan bangsa. Baiklah, seterusnya untuk aspek tambahan, platform untuk pendidikan, kesedaran, perbincangan, penugahan identiti budaya. Seterusnya, ejen aktif dalam memperkasakan etika dan peradaban Indonesia pasca merdeka. Untuk part saya akan membentangkan definisi konsep. Media massa merupakan alat komunikasi yang berperanan menyebarkan maklumat kepada audiens yang luas dan heterogen. Contoh media massa termaksud televisyen, radio, surat khabar, majalah dan platform digital. Media massa juga bertindak sebagai ejen sosial yang mempromosikan nilai etika dan peradaban dalam masyarakat. Media massa telah memainkan peranan yang penting dalam menyebarkan kandungan yang mempromosikan integriti, kejujuran, hormat dan tanggungjawab. Ia juga membantu dalam membina kesedaran masyarakat melalui pendedahan isu-isu ketidakadilan dan ketidakseimbangan sosial dengan tujuan untuk menggalakkan etika yang lebih baik dalam masyarakat. Media massa memperkasakan peradaban dengan mendedakan sejarah, budaya dan tradisi kepada masyarakat. Program pendidikan melalui media membantu generasi muda memahami dan menghargai peradaban, sekaligus memupuk nilai-nilai penting yang diperlukan untuk mengekalkan warisan budaya. Selepas kemerdekaan, negara memfokuskan kepada usaha membina negara yang berdaulat dan bermoral. Dalam tempoh ini, media memainkan peranan dalam menyebarkan mesej pembangunan negara terutama dari segi moral dan etika. Media massa juga berfungsi dalam mempromosikan perpaduan, semangat kebangsaan dan toleransi antara masyarakat melalui liputan berita dan program. Melalui media, masyarakat dapat dibentuk untuk menjadi lebih bertanggungjawab dan harmoni, memupuk hubungan yang erat antara kaum dan meningkatkan rasa tanggungjawab bersama terhadap negara. Secara keseluruhannya, media massa memainkan peranan penting dalam memperkasakan etika dan peradaban dalam kalangan masyarakat. Ia mampu mempengaruhi pandangan umum serta memastikan nilai-nilai ini dihargai dan diamalkan. Media juga menyumbang kepada pembangunan masyarakat progresif dan menyokong usaha membina negara yang maju. Halo, saya Nazira. Saya akan meneruskan pembentangan dengan hasil kajian, yaitu yang pertama, media massa berfungsi dalam memperkasakan nilai-nilai perpaduan dalam kalangan rakyat melalui pelbagai saluran seperti radio, televisyen, dan platform dalam talian. Ia berfungsi sebagai alat penyebaran maklumat yang mampu membentuk pandangan dan sikap masyarakat.
Cara media massa berfungsi dalam memperkasakan nilai perpaduan adalah melalui pemberitaan positif yang melaporkan kejayaan dan pencapaian pelbagai kaum dalam masyarakat. Dengan ini dapat membantu membina image positif dan meningkatkan rasa hormat antara kaum. Selain itu, media juga mengambil peranan dalam menganjurkan program-program penyatuan yang mempromosikan interaksi antara kaum. Acara kebudayaan dan festival yang diadakan secara langsung memberikan peluang kepada rakyat untuk mengenali dan menghargai kepelbagaian budaya yang ada di dalam negara ini. Melalui kampanye kesadaran yang dijalankan, media mampu menggalakkan perpaduan dan toleransi di mana message-message positif disebarkan melalui iklan dan artikel. Yang kedua ialah kesan media massa terhadap penghayatan nilai-nilai kebangsaan dalam moral dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum. Penceritaan yang inklusif dalam media membentuk identiti nasional yang merangkumi pelbagai latar belakang, memberikan rakyat rasa kepunyaan terhadap negara. Media membantu meningkatkan kesadaran tentang sejarah dan nilai-nilai kebangsaan yang penting untuk semua kaum, sekaligus menggalakkan rasa bangga terhadap identiti negara. Selain itu, penyampaian cerita-cerita yang menekankan nilai moral seperti kejujuran dan tanggung jawab memberi impak positif terhadap tingkah laku masyarakat. Media juga berperanan menentang naratif yang memecah belahkan dengan menonjolkan contoh-contoh kerjasama antara kaum. Yang ketiga pula, cabaran utama yang dihadapi media massa dalam menyebarkan nilai-nilai positif dalam konteks masyarakat pasca merdeka. Penyebaran maklumat palsu terutamanya dengan kemunculan media sosial yang membolehkan maklumat tersebar dengan cepat tanpa pengasahan. Ini membolehkan rosaknya usaha untuk menyebarkan nilai-nilai positif dan perpaduan. Selain itu, kekurangan sumber juga menjadi halangan di mana banyak organisasi media tidak mempunyai sumber yang mencukupi untuk menghasilkan kandungan berkualiti yang dapat menyebarkan nilai-nilai positif secara konsisten. Tuntutan komersial juga mempengaruhi penyampaian berita di mana media mungkin lebih fokus kepada berita sensasi demi menarik perhatian penonton daripada isu-isu yang membina perpaduan dan moral masyarakat. Akhir sekali, tekanan politik dari pihak tertentu yang tidak sehaluan dengan usaha penyebaran nilai-nilai positif juga menjadi cabaran bagi media massa. Oke, seterusnya untuk bahagian kesimpulan, peranan media massa. Media massa memainkan peranan penting dalam memperkasakan etika perpaduan dan nilai kebangsaan di Malaysia pasca merdeka. Ia berfungsi sebagai alat untuk menyatukan rakyat dan membentuk identiti nasional yang eksklusif. Fungsi penyatuan. Media massa membantu menyatukan rakyat dengan menyebarkan maklumat yang membina dan mempromosikan nilai-nilai kebangsaan. Ini penting untuk membentuk masyarakat yang beretika dan bertamadun. Cabaran yang dihadapi ialah media massa menghadapi beberapa cabaran termasuk penyebaran berita palsu, kekurangan sumber, dan tekanan komersial serta politik. Ini boleh menghalang peranan positif media dalam masyarakat. Langkah-langkah pengukuhan untuk memperkukuhkan peranan positif media. Langkah-langkah perlu diambil untuk mengatasi cabaran-cabaran ini. Ini termasuk meningkatkan ketelusan, memperbaiki sumber daya, dan memastikan kebebasan media dari tekanan komersial dan politik. Kesimpulannya,
Media massa mempunyai potensi besar untuk membentuk masyarakat yang lebih baik, tetapi memerlukan sokongan dan langkah-langkah yang tepat untuk mengatasi cabaran yang dihadapi. Seterusnya ialah limitasi kajian. Limitasi kajian ialah pengaruh media baharu, iaitu kajian ini tidak membahas secara mendalam pengaruh media baharu. Seperti media sosial semakin penting dalam era digital ini. Media sosial memiliki peranan besar dalam menyebarkan maklumat dan pembentukan opini publik yang seharusnya menjadi bagian penting dari kajian ini. Kekurangan data empirikal. Kajian ini juga menghadapi kekurangan dan empirikal yang dapat memberikan bukti konkret tentang peranan media massa dalam memperkasakan etika dan peradaban. Dan empirikal sangat penting untuk mendukung argumen dan kesimpulan yang dibuat dalam kajian. Implikasi kajian. Implikasi kajian yang dipengaruhi oleh media massa ialah media massa memiliki pengaruh besar dalam pembentukan etika dan masyarakat yang bertamadun. Dengan menyebarkan maklumat yang benar dan nilai-nilai positif, media massa dapat membantu membentuk masyarakat yang lebih beretika dan bersatu. Kerja sama antara pihak berkuasa, media dan bahan pendidikan. Untuk memaksimalkan peranan positif media massa, kerjasama antara pihak berkuasa, media dan badan pendidikan sangat diperlukan. Mereka perlu bekerja sama untuk menggunakan media sebagai alat untuk mempromosikan nilai-nilai positif dan membentuk masyarakat yang lebih baik. Seterusnya ialah cadangan kajian. Peranan media sosial dalam penyebaran etika dan peradaban. Kajian ini dapat meneliti bagaimana media sosial berperanan dalam menyebarkan etika dan mempromosikan perpaduan di kalangan masyarakat. Media sosial memiliki pengaruh besar dalam membentuk opini publik dan dapat digunakan untuk menyebarkan nilai-nilai positif. Strategi mengatasi cabaran berita palsu. Penelitian ini dapat meninjau berbagai strategi untuk mengatasi penyebaran berita palsu. Beberapa langkah yang dapat diambil termasuk meningkatkan literasi media dengan memperkukuh undang-undang dan mengatur penyebaran informasi palsu dan mengkoordinasikan kerjasama antara lembaga pemerintah, penyedia dan layanan internet dan platform media sosial. Penyelidikan empirikal tentang keberkesanan media massa. Kajian empirikal dapat dilakukan untuk menilai keberkesanan media massa dalam mempromosikan nilai etika dan perpaduan. Penelitian ini dapat melibatkan survei dan analisis data untuk mengukur sejauh mana media massa berhasil menyampaikan pesan-pesan etika dan perpaduan kepada masyarakat. Oke, seterusnya ini adalah lampiran rujukan yang kami gunakan dan sekian itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.